Tentera Allah Ta'ala yang paling kuat iaitulah hammun, serabut, stres. Yusallitullahu ala man yasha'u min ibadihi. Allah Ta'ala akan beri, akan letakkan ke atas siapa yang Allah Ta'ala nak penyakit ini berbahaya. Maka di antara doa yang diajar, ingat belakang ni, dengar belakang. Doa yang diajar, Allahumma, kata Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wal hazan. Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wal hazan. Allahumma inna na'udhu bika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku minta perlindunganmu daripada ham. Ham tu apa dia? Serabut. Wal hazan, dan duka cita dengan benda yang telah terjadi. Dia panggil ham. Ada dua. Kalau kata hammun, hak akan datang. Mana kita duk memikir kau. Hazan, benda yang telah terjadi. Ini di antara doa-doa yang kita kena baca di akhir solat kita. Tengok dalam kitab kita ni ada.